Tajuknya itu, maknanya ilmu pukau ini dibuat dari darah haid wanita. Jadi sebelum kita Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada yang sudi melihat FB, Facebook, Telegram, Instagram Azmi Bajuri. Terima kasih banyak-banyak. Saya doakan anda semuanya berada di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Saya di sini ingin berkongsi pengalaman. Bagi yang suka, alhamdulillah. Bagi yang tidak suka, tidak mengapa. Kita tetap kawan dan sahabat. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasihi sekalian, hari ini kita bercerita tentang satu tajuk yang sangat-sangat penting dalam masyarakat kita, sangat-sangat perlu diketahui oleh masyarakat kita, iaitu ilmu pukau dibuat dari darah kotor atau darah haid wanita. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasihi sekalian, tajuknya itu, maknanya ilmu pukau ini dibuat dari darah haid wanita. Jadi sebelum kita pergi ke seterusnya, kita definisikan dahulu tajuk frasa-frasa kata di atas. Ilmu pukau maknanya suatu ilmu yang melibatkan perjanjian di antara manusia, jin dan syaitan untuk tujuan tertentu. Itu ialah ilmu pukau. Maka untuk dapatkan ilmu ini perlu dipuja untuk mendapatkan sesuatu daripada apa yang kita perolehi. Tuan-tuan ya, maksud saya memuja di sini ialah memuja jin, syaitan dan sebagainya. Jadi perkara ini dilarang sama sekali di dalam agama Islam kita. Jadi saya ingin bercerita, ilmu pukau itu tuan-tuan, dia berada di semua kaum, di semua bangsa di muka bumi Allah ini. Darah haid. Apa itu darah haid? Darah haid ialah darah kotor wanita yang keluar pada setiap bulan itu. Maka tuan-tuan, rumusan tajuk ini ialah ilmu yang melibatkan perjanjian di antara manusia, jin dan syaitan ini untuk tujuan tertentu. Untuk tujuan merompak, untuk tujuan wanita itu gila-gilakan kita, untuk tujuan merampas emas dan sebagainya. Tuan-tuan ya, menelefon sahaja maka ramai wanita hari ini masukkan duit ke akaun mereka. Maka ianya adalah ilmu yang dipuja oleh pihak-pihak tertentu. Dekat situ menggunakan asalnya adalah darah haid wanita. Itu rumusannya tuan-tuan. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasihi sekalian, ilmu pukau ini diperbuat daripada pelbagai perkara. Di antaranya darah haid. Yang keduanya menggunakan bulu-bulu roma. Kemudian menggunakan minyak dagu, perkara-perkara yang pelik, menggunakan baju dalam wanita. Ya tuan-tuan, maka hari ini saya ingin fokuskan ilmu pukau ini dibuat dari darah haid wanita. Tuan-tuan yang saya hormati dan kasihi sekalian, hari ini kalau berbanding dengan dahulu, wanita-wanita dahulu ya, dia tidak ada pad, maka menggunakan tuala. Minta maaf ya. Maka apa yang berlaku, mereka setelah haid itu keluar, darah kotor itu keluar, mereka akan basuh menggunakan air lalu. Maka pesanan daripada nenek moyang kita, dibasuh darah kotor itu menggunakan air lalu tuan-tuan. Tetapi hari ini
Ya, bukan semua. Ada juga yang membasuh pet-pet wanita jenama A, jenama B, jenama C, maka mereka akan basuh. Ya, betul, tindakan yang bagus. Tetapi ada juga yang tidak membasuhnya. Ya, maka mereka akan terus buang ke dalam bakul sampah di rumah mereka. Maka bila cukup waktu sampah dah penuh, maka dibuang keluar rumah. Maksud saya letakkan di tong sampah besar di luar rumah, maka lori sampah akan datang. Mereka akan kutip pet-pet wanita ini, dimasukkan ke dalam lori sampah, dan lori sampah ini bawa ke tempat pembuangan sampah di sesuatu daerah itu. Maka tuan-tuan, apabila sampai ke tempat pembuangan sampah itu, kalau kita perhatikan ada orang yang mengutip pet-pet wanita yang daerah itu membuang, wanita-wanita daerah itu membuang, ya, tanpa dibasuh dan sebagainya. Mereka kutip dan masuk dalam plastik hitam. Apabila mereka masukkan dalam plastik hitam, apa tujuannya? Mereka mengutip pet-pet wanita ini. Maka mereka akan hantar ke rumah-rumah orang-orang yang tertentu. Maka orang-orang tertentu itu, tuan-tuan, akan melakukan sesuatu perkara untuk proses membuat ilmu pukau. Maka tuan-tuan, apabila orang ini menghantar ke rumah orang-orang tertentu itu, maka mereka akan dapat wang, dapat RM20, RM30 satu beg, satu plastik hitam itu RM50 dan sebagainya. Maka apa yang dibuat dengan pet wanita itu, tuan-tuan? Ya, orang-orang yang tertentu ini, ya, bertujuan yang jahat ini, mereka akan merebus pet-pet wanita ini di dalam satu tong drum yang besar. Masukkan ke dalam itu, maka mereka akan rebus. Bila rebus, ada yang hancur dan sebagainya, maka mereka akan tapis menggunakan tapis yang besar, tapis, dan mereka ambil air darah kotor wanita itu tadi. Maka tuan-tuan, darah-darah ini, tuan-tuan, ada yang dijual, ya, ada yang dijual 500 ml, 1000, 2000, 3000. Kalau yang besar 1.5 ataupun 1.5 liter itu, mereka akan jual dengan harga 3, 4, 5,000. Maka tuan-tuan, itu satu part. Tetapi ada lagi part, maka orang-orang yang tertentu ini akan memuja darah-darah kotor itu untuk tujuan yang tertentu, mengikut kehendak pelanggan. Maka tuan-tuan, pujaan itu perlu dilakukan mengikut malam-malam yang tertentu, berapa banyak dan sebagainya, menggunakan mantra-mantra yang mereka belajar daripada orang-orang yang tertentu. Maka tuan-tuan, mantra-mantra ini apabila diseru, dipuja, maka jin dan syaitan itu akan datang dan mereka akan membuat perjanjian dengan manusia jahat ini. Maka disitulah titik tolak di mana pada hari ini ramai orang yang terkena ilmu pukau ini tanpa sedar. Serahkan gelang emas, serahkan cincin emas, serahkan uang berpuluh-puluh ribu, dan ada satu ketika tempoh hari sampai melibatkan juta masuk ke akaun mereka. Serahkan cincin, serahkan emas tanpa sedar, tuan-tuan. Bagaimana situasi ini berlaku? Ini adalah kerana ilmu pukau yang diamalkan oleh pihak-pihak tertentu yang berniat sangat-sangat jahat ini, tuan-tuan. Maka tuan-tuan, pada hari ini saya ingin berkongsi pengalaman, menyeru agar berhati-hati. Kerana ada kes-kes yang terbaru pada hari ini juga, tuan-tuan. Bila terkena ilmu pukau ini, maka gadis-gadis cantik, gadis-gadis sunti ini, tuan-tuan, ada yang menjadi perkara-perkara pelik, melakukan perkara-perkara pelik, panjat tingkap sampai mengerabang rambut, kemudian membawa aksi-aksi yang tidak sepatutnya. Bagaimana situasi ini berlaku? Kerana pasti ada sesuatu ilmu jahat, anasir jahat yang telah dimasukkan secara sengaja atau tidak sengaja ke darah
mereka, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, ramai yang percaya dan tidak percaya tidak mengapa. Yang penting kalau sudah terkena, akibatnya sangat parah. Maka saya nasihatkan kepada diri saya nasihatkan kepada keluarga saya nasihatkan kepada seluruh masyarakat yang sudi mendengar, yang tidak sudi tidak mengapa, agar kita berhati-hati dengan ilmu pujaan jin dan syaitan ini. Jadi persoalannya bagaimana kita hendak menghindarkan diri kita daripada terkena dengan ilmu-ilmu pukau ini, tuan-tuan. Maka dirikan solat dan selalu membaca surah Al-Fatihah setiap kali kita dihadapi ataupun menghadapi musibah. Tuan-tuan, saya doakan anda semua berada di bawah rahmat Allah Subhanahu wa taala. Sedikit perkongsian untuk kita renung-renungkan bersama. Terima kasih banyak-banyak. Jangan lupa ikuti Instagram, Facebook, Telegram Azmi Bajuri. InsyaAllah kita akan bercerita perkara-perkara yang lain lagi di dalam kehidupan manusia di muka bumi Allah ini. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.